Apa pandangan tentang tindakan Dato' Sri Anwar Ibrahim dan Pakatan Harapan sejak akhir-akhir ini yang dengarnya memikirkan pasal jalur baru ataupun kemah besar? Kita ni dah review partner kita ke? Saya rasa pertamanya kita kena ambil maklum bahawa apa yang berlaku bila lompatan ya berlangsung memang tidak boleh diterima, kerana setiap koalisi termasuklah Barisan Nasional sekalipun, dia ada hak untuk menghormati sepenggal. Itu adat perlawanan dalam demokrasi. Jadi kita faham, kita faham bahawa tak adil lepas 22 bulan ya kerajaan tumbang. Tapi pada masa yang sama, kita juga harus insaf bahawa ia berlaku gara-gara lompatan yang melibatkan juga pimpinan daripada parti kita. Jadi proses muhasabah tu kita kena fikir bahawa rakyat yang paling sakit, kerana mereka langsung tidak mendapat apa-apa daripada keringat, lebih-lebih lagi dalam masa pandemik. Tapi the injustice is clear. Kita bukan kata tidak, you see. Jadi saya rasa bila bercakap tentang kemah besar, dia banyak interpretasi. Saya bukan dalam pimpinan utama, jadi saya tak mahu menyatakan ialah inilah interpretasinya ataupun tidak. Tapi bila dimaklumkan, kerana mereka mahu pembangkang yang kuat, bila dicampur semua undi, kita mampu mengalahkan kerusi-kerusi yang sedang dimenangi oleh UMNO BN. Kerana apa? Kalau tidak ada pembangkang, tidak ada ruang untuk membawa government to account. Ya, mereka suka hati. Kenapa nak perkena gaji minima? Because dah tahu masa untuk berlumba-lumba mendapatkan undi rakyat, satu. Kedua, kenapa ambil dasar populis? Kita faham isu pengeluaran KWSP. Tetapi kita juga tahu kalau tidak berlakunya skandal 1MDB dan rasuah, dan ini penting untuk diulang-ulang, keupayaan negara kita bagi mengeluarkan dana dan subsidi gaji yang memadai untuk pekerja termasuk golongan B40 akan membantu mereka daripada terpaksa keluarkan dana simpanan their last bit. Ialah setengah, that's it. Jadi pada saya, dengan 63 bilion ringgit implikasi keuangannya, jadi kita kena faham, lihat secara kontekstual. So the kemah besar could be, dia nak pastikan semua pembangkang bersama. Tapi saya kembali kepada isu yang dibangkitkan juga, pembangkang sebenar adalah pembangkang yang tidak mudah untuk dibuai dengan bisikan atau tawaran. That means you sincerely feel that you want to be part of the opposition. The reason that rundingan yang Rafizi lebih tahulah, kat Kazakhstan semua kan. Bila kita bercakap tentang nak berunding, bagaimana nak memastikan the other party berjaya? Tapi kerana dia nak memang menjayakan rundingan tersebut. Tapi kalau dari awal tidak ada kemahuan tersebut, dan tak boleh memaksa. Jadi pada kami, itu mungkinlah sesuatu yang merupakan garis batasan, the boundary. Maksudnya, okey, kita boleh nego, we can come together. Tapi pada masa yang sama, idealisme, hala tuju dan kemahuan kita. What drives you? Is it because you want a specific position? Atau kita memang mahukan perubahan and to keep power in check? Jadi, it's a very tough thing. Saya kata, it is a thankless effort. Saya tak mau kata kita boleh buat lebih baik. Sebenarnya, terlalu kompleks masalah di Malaysia. Saya mungkin tak berlaku adil kepada rakyat, kepada anak-anak saya, kalau saya tak sebut tanpa menahan diri saya bahawa kita hadapi satu krisis yang multidimensi, yang sangat kompleks dari segi politiknya. Dari segi ekonominya, apakah, you're in business, right? Apakah sumber-sumber enjin ekonomi yang benar-benar mapan? Kita tak boleh selesaikan pun security makanan, jaminan untuk menyelesaikan kandungan dedak bagi ayam, bagi haiwan ruminan. That's terrible.
kita bercakap sejak zaman Pak Lah. I remember at the time, ya, masa tu Datuk Seri Mustafa Muhammad menteri, tentang isu bagaimana nak menjadikan pertanian ini supaya Malaysia dapat menjamin kedaulatan dan juga sekuriti makanannya. Jadi persoalan-persoalan ini, dan remember ketika itu Datuk Saifuddin Nasution menteri, beliau yang membawa apa kajian oleh Ipsos MyCC untuk menunjukkan bagaimana trend peningkatan harga barang, 5 barang utama telah naik secara sistematik. Jadi pada saya, bila kerajaan tidak mahu melaksanakan reformasi yang menyeluruh, maksudnya pemegang AP masih lagi pegang AP. Dia kisah apa dia dapat, asalkan dia dapat keuntungan, ya, yang apa tu, peladang kecil-kecilan dipaksa tutup, tapi jawapan parlimen kata masih buka, tidak ada masalah. Jadi perkara-perkara ini yang pada saya akan ruin the future, because inilah, ya, lingkaran positif, the virtuous cycle yang boleh menyelamatkan masa depan masyarakat kita daripada pelbagai lapisan. Jadi pada saya, yes, saya, you know, we have to respect, I understand the leadership probably has their own decision making. Hanya yang kami nak tawarkan daripada generasi X, right, walaupun daripada kacamata seorang anggota, pada saya adalah sesuatu yang mungkin berlainan, mungkin menambah nilai, sementara memberikan dokongan. Jadi bila anak kita kan datang, I have an idea, then Ben comes up to you, right? Kita encourage tak? Yeah. Of course you encourage. Dia bagi idea main game aku. Okay, tak boleh. Let's extrapolate that further. Maksudnya macam kita nak, dan itulah mungkin yang boleh kita buat dalam sekejap masa ni. Dan dalam 3 tahun, KPI-nya apa? Safiah bagi tahu saya, "Mama, you ada job contract selama pegang selaku wakil rakyat 5 tahun je. Kalau pelaya tak dipanggil dalam 4 tahun. Maksudnya lepas tu kena cari kontrak pekerjaan yang baru menerusi pilihan raya. Jadi dalam masa yang singkat ini, kerja kita nak kena cari calon-calon wanita muda, lelaki muda yang dapat menyambung transisi seterusnya. Lepasnya kami pula jadi boomer, kan?" So, yeah, so I was thinking, was like, wow, Gen X, that sounds so old. Gen X is always cool. But the point is, pada saya inilah mungkin yang kita mahu sebut, dan kita nak mengingatkan termasuk diri kita, termasuk juga diri kita, bahawa bahaya memberi terlalu banyak kepercayaan pada golongan yang telah terbukti mereka, they don't have the people's interest at heart. Jadi susah, because rakyat tak ada masa, tak ada masa nak fikir hampa punya apa naratif dan teori ni. You know, we are trying to make ends meet, nak cari peluang pekerjaan, hilang pula KWSP pasal kena keluarkan duit, walaupun Dr. Sri Najib suka-suka hatilah cakap apa dia nak. Of course lah, being populist helps him, right? Helps him keep him out of prison. Tapi kita ni yang bertanggungjawab terpaksa ambil, especially Rafizila, cakap kadang sangat pahit, kan? It is a tough job, nobody wants to do it. Yeah. Tapi we try our best, insyaAllah.